Selamat sejahtera murid-murid. Bertemu sekali lagi kita di rancangan TV Pendidikan untuk mata pelajaran Sejarah Tingkatan 3. Apa khabar semua? Cikgu berharap murid-murid sentiasa sihat dan ceria selalu. Saya Cikgu Emite. Cikgu mengajar di Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Konfusian di Kuala Lumpur. Dalam episod pelajaran Sejarah Tingkatan 3 kali ini, kita akan sambung pelajaran bab 6 yang bertajuk Kesan Pentadbiran Barat Terhadap Ekonomi dan Sosial. Dalam episod yang sebelum ini, murid-murid telah pun belajar tentang tajuk kecil 6.3 iaitu Kesan Ekonomi Akibat Pentadbiran Barat di negara kita. Pada hari ini, murid-murid akan belajar tajuk kecil yang terakhir dalam bab 6 iaitu Kesan Sosial Akibat Perkembangan Ekonomi di Negara Kita. Pada akhir pembelajaran hari ini, cikgu berharap murid-murid dapat pertama, menghuraikan dua kesan sosial akibat perkembangan ekonomi di negara kita di bawah pentadbiran British bagi setiap perkara yang berikut, iaitu pertama, perkembangan bandar, kedua, pembentukan masyarakat berbilang kaum, ketiga, perkembangan pendidikan, keempat, perkhidmatan kesihatan, dan yang kelima, pembinaan penjara. Dan untuk objektif pembelajaran yang kedua, murid-murid diharapkan dapat memberikan dua nilai kewarganegaraan yang perlu diamalkan dalam kehidupan kita. Murid-murid, dengan adanya kepesatan kegiatan ekonomi, pihak British dapat mengukuhkan pentadbirannya. Hal ini menyebabkan kesan sosial dalam perkembangan bandar, pembentukan masyarakat majmuk, perkembangan pendidikan, perkhidmatan kesihatan dan juga pembinaan penjara. Kesan-kesan ini telah membawa perubahan yang besar kepada penduduk di negara ini. Sekarang, marilah kita meneliti setiap satu kesan tersebut. Kesan pertama yang akan dibincangkan ialah perkembangan bandar. Perkembangan bandar berlaku kerana adanya sistem pengangkutan. Perkembangan sistem pengangkutan menjadi penghubung kepada bandar-bandar serta kawasan-kawasan yang di sekitar. Rangkaian jalan raya dan jalan kereta api menghubungkan tempat-tempat ini. Ini seterusnya membawa kepada perkembangan pesat dalam sektor perniagaan dan perdagangan. Bandar-bandar baharu juga muncul sebagai pusat perniagaan, pusat kewangan, pusat pendidikan dan pusat pentadbiran. Sebagai contoh, Kuala Lumpur, Ipoh, Seremban dan Taiping. Di Sarawak, perkembangan bandar seperti mana yang dialami di Semenanjung Tanah Melayu juga tertumpu di kawasan yang mempunyai aktiviti ekonomi seperti Bandar Kuching, Sibu dan Miri. Keadaan yang sama juga berlaku di Sabah. Bandar yang terpenting di Sabah semasa pentadbiran British di sana ialah Bandar Jesseton yang merupakan pusat perdagangan dan pelabuhan yang penting di Sabah. Nama Jesseton kemudiannya ditukar kepada Kota Kinabalu. Peladangan getah dan pembinaan landasan kereta api telah menyumbang kepada kemajuan Jesseton. Seterusnya, kita akan membincangkan kesan kedua akibat perkembangan ekonomi di negara kita semasa pentadbiran British, iaitu pembentukan masyarakat berbilang kaum. Murid-murid, negara kita
mempunyai penduduk berbilang kaum yang mempunyai latar belakang sejarah, keturunan, budaya, agama, kepercayaan, cara hidup dan nilai yang berbeza-beza. Semasa pentadbiran British, perkembangan industri biji timah dan getah telah menggalakkan kedatangan buruh asing ke negara kita. Kemasukan buruh-buruh asing ini telah melahirkan masyarakat berbilang kaum di negara kita. Sekarang, marilah kita melihat serba sedikit tentang masyarakat majmuk yang terdapat di negara kita berdasarkan tiga kumpulan etnik yang utama, iaitu orang Melayu, orang Cina dan orang India. Semasa negara kita ditadbir oleh British, orang Melayu ramai menetap di kawasan kampung dan sebahagian pula menetap di kawasan bandar dan pekan. Orang Melayu mengambil bahagian dalam sektor pertanian, perikanan, perniagaan, perusahaan, harta tanah, perbankan dan menjadi ahli profesional dalam pentadbiran dan juga syarikat swasta. Bagaimana pula dengan orang Cina di negara kita? Ramai orang Cina menetap di kawasan bandar dan pekan yang mempunyai banyak peluang ekonomi. Kegiatan ekonomi yang lazim diceburi oleh orang Cina adalah dalam sektor pertanian, perniagaan, perusahaan, harta tanah, perbankan dan ada juga yang menjawat jawatan tinggi dalam kerajaan semasa British mentadbir negara kita. Bagi orang India pula, semasa pentadbiran British, ramai daripada mereka menetap di kawasan perladangan. Tetapi kini mereka banyak menetap di pekan dan bandar. Kegiatan ekonomi yang sering diceburi oleh orang India adalah dalam sektor perladangan, pengangkutan dan pelbagai pekerjaan dalam sektor swasta dan kerajaan. Di Sarawak dan Sabah pula, komuniti berbilang kaum biasanya dapat dilihat di bandar-bandar utama seperti Kuching di Sarawak dan Kota Kinabalu di Sabah. Gambar-gambar dalam slide menunjukkan komuniti berbilang kaum yang terdapat di bandar-bandar tersebut. Satu ciri istimewa yang terdapat dalam masyarakat majmuk di negara kita dapat dilihat dalam penggunaan bahasa. Setiap kaum bertutur dan memahami bahasa Melayu dan pada masa yang sama masih boleh menggunakan bahasa ibunda masing-masing. Hal ini demikian kerana setiap kaum mempunyai sikap terbuka dan bersedia menerima bahasa kaum lain. Murid-murid, kesan sosial yang akan dibincangkan seterusnya ialah perkembangan pendidikan di negara kita semasa pentadbiran British. Semasa British mentadbir negara kita, sistem pendidikan sekular iaitu pendidikan yang berkaitan dengan ilmu keduniaan telah diperkenalkan kepada masyarakat di sini. Namun demikian, kewujudan masyarakat berbilang kaum dan dasar British yang kurang memberikan penekanan kepada pendidikan menyebabkan munculnya sistem pendidikan vernakula di tanah Melayu. Murid-murid, apakah itu sekolah vernakula? Sekolah vernakula bermaksud sekolah yang menggunakan bahasa ibunda sebagai bahasa pengantar. Sebagai contoh, sekolah vernakula Melayu menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar. Sekolah vernakula Cina menggunakan bahasa Cina. Dan sekolah vernakula Tamil menggunakan bahasa Tamil sebagai bahasa pengantar. Pada masa pentadbiran British, pihak British tidak mempunyai dasar pelajaran yang tetap
atau bermatlamat hingga menyebabkan sekolah-sekolah vernakula berkembang mengikut kumpulan etnik masing-masing. Di negeri-negeri Melayu, British tidak berminat untuk memajukan orang Melayu dalam pendidikan. Pendidikan di sekolah vernakula Melayu hanya bertujuan menjadikan orang Melayu mempunyai pengetahuan asas, iaitu membaca, mengira dan menulis. Sikap British ini dapat dilihat dalam satu laporan oleh George Maxwell bagi negeri-negeri Melayu bersekutu pada tahun 1920 yang menyatakan bahawa tujuan kerajaan sebenarnya adalah untuk meninggikan taraf hidup kebanyakan orang, iaitu anak seorang nelayan dan petani sebagai nelayan atau petani yang lebih bijak daripada bapanya dari segi pelajaran. Seterusnya, marilah kita lihat pula keadaan sekolah vernakula Cina di negara kita. Masyarakat Cina membuka sekolah di bandar atau tempat mereka tinggal. Kurikulum yang digunakan adalah berdasarkan kurikulum sekolah dari Cina. Guru yang mengajar serta buku teks yang digunakan oleh murid juga dibawa dari Cina. Bagi masyarakat Cina di negeri-negeri selat, mereka lebih cenderung menghantar anak-anak mereka ke sekolah Inggeris. Bagi orang India pula, British telah memperkenalkan Ordinan Buruh pada tahun 1912 yang mewajibkan majikan ladang mendirikan sekolah Tamil di ladang. Pendidikan Tamil hanya terbatas di sekolah rendah. Kandungan kurikulum, buku teks dan guru yang mengajar dibawa dari India. Murid-murid, sekarang marilah kita lihat perkembangan sistem sekolah Inggeris di negara kita semasa negara kita ditadbir oleh British. Sekolah Inggeris pertama di Tanah Melayu ialah Penang Free School yang dibuka pada tahun 1816 di Pulau Pinang dan Melaka Free School yang dibuka di Melaka pada tahun 1826. Kebanyakan sekolah Inggeris dibuka di kawasan bandar. Lulusan sekolah Inggeris berpeluang melanjutkan pelajaran ke luar negeri. Mereka juga berpeluang melanjutkan pelajaran dalam bidang pentadbiran dan kejuruteraan. Selain itu, satu kelebihan belajar di sekolah Inggeris ialah lulusan sekolah Inggeris diberi keutamaan menjawat jawatan yang baik dalam perkhidmatan kerajaan. Murid-murid, pendidikan untuk orang Melayu melihat satu perkembangan baharu pada tahun 1905 apabila Kolej Melayu Kuala Kangsar ditubuhkan. Kolej ini ditubuhkan untuk menarik minat golongan anak-anak raja dan golongan bangsawan Melayu belajar di maktab ini. Matlamat British menubuhkan kolej ini adalah untuk melahirkan pentadbir Melayu yang berpendidikan Inggeris. Lulusan kolej ini diberi peluang menjawat jawatan yang terdapat dalam pentadbiran British. Tahukah murid-murid, siapakah pemimpin negara kita yang pernah mendapat pendidikan di Kolej Melayu Kuala Kangsar? Antaranya ialah mantan Perdana Menteri Malaysia Tun Abdul Razak, Datuk Ong Jaafar dan Datuk Hishamuddin Hussein. Pembukaan sekolah vernakula Melayu dan aliran Inggeris menyebabkan British mendirikan beberapa buah maktab perguruan untuk melatih bakal guru sebelum dihantar untuk mengajar di sekolah. Pada tahun 1922,
Maktab Perguruan Sultan Idris di Tanjung Malim, Perak dibuka. Seterusnya, pada tahun 1935, Maktab Perguruan Perempuan Melayu Melaka pula ditubuhkan untuk melatih guru-guru perempuan. Di Sarawak pula, terdapat banyak sekolah yang didirikan oleh mubalik. Antaranya, Sekolah St. Thomas dan Sekolah St. Joseph di Kuching, Sekolah St. Paul di Banting, dan untuk anak perempuan, terdapat Sekolah St. Teresa dan Sekolah St. Mary di Kuching. Untuk sekolah Melayu pula, sekolah Melayu yang pertama ialah Sekolah Abang Kasim di Kampung Jawa di Kuching yang dibuka pada tahun 1833. Selain itu, Madrasah Melayu iaitu Malay College ditubuhkan pada tahun 1931 untuk melatih orang Melayu menjadi guru sekolah dan native officer. Manakala, sekolah Cina ditubuhkan di Bau oleh orang Cina pada tahun 1870. Keadaan di Sabah agak sama dengan keadaan di Sarawak, iaitu mubalik Kristian banyak menubuhkan sekolah di sana, seperti Sekolah Rendah St. Mary untuk anak-anak perempuan dan Sekolah Lelaki St. Michael. Selain itu, syarikat Borneo Utara British juga membuka sekolah Melayu di Papar dan Kota Belud. Murid-murid, pelajaran kita hari ini diteruskan dengan kesan sosial yang keempat, iaitu perkhidmatan kesihatan. Apabila negara kita mengalami pembangunan ekonomi yang pesat, ramai buruh asing telah masuk ke negara ini. Kedatangan buruh asing, pembukaan kawasan hutan, pembinaan pertempatan baharu dan kekurangan air bersih menyebabkan merebaknya penyakit berjangkit. Ini telah membawa kepada pembangunan perkhidmatan perubatan untuk mengawal wabak penyakit tersebut. Di negeri-negeri Melayu, hospital kerajaan yang pertama dibina di Taipeng, Perak pada tahun 1878. Pada akhir tahun 1890-an, hospital telah didirikan di Selangor, Negeri Sembilan, Pahang dan di Kuala Lumpur pada tahun 1904. Hospital-hospital ini didirikan bagi merawat buruh-buruh asing yang bekerja di lombong dan estet. Penduduk tempatan juga turut mendapat manfaatnya. Selain daripada hospital, British telah menubuhkan Institut Penyelidikan Perubatan di Kuala Lumpur pada tahun 1900 yang menumpukan penyelidikan saintifik kepada penyakit tropika seperti beriberi dan malaria. Kesan daripada perkembangan ini ialah masyarakat telah berubah daripada rawatan tradisional kepada rawatan moden. Masyarakat Cina di negara ini turut menyediakan perkhidmatan kesihatan. Ini kerana terdapat keperluan tersebut terutamanya untuk buruh-buruh Cina yang bekerja di negara ini. Yap Kuan Seng iaitu Kapitan Cina Kuala Lumpur telah membina Hospital Tong Shin di Jalan Sultan pada tahun 1881. Selain Yap Kuan Seng, hospital persendirian lain juga dibina oleh Tau Ke Lok Yu di Serendah dan Tau Ke Lok Ching Keng di Sepang. Di Pahang pula, hospital persendirian dibina oleh F.E. Maynard, kontraktor syarikat perlombongan Chong Heng Kongsi dan Pahang Consolidated Company and Black Tin Mining Company. Murid-murid, tahap kesihatan sesuatu tempat berkait rapat dengan tahap sanitasi. Pada tahun 1890-an, Sanitary Board
telah ditubuhkan untuk mengawasi kebersihan dan kesihatan bandar di Kuala Lumpur. Perkhidmatan kesihatan juga dibangunkan di Sarawak dan Sabah. Di Sarawak, pentadbiran Brooke membina sebuah hospital di Kuching pada tahun 1900 dan di Sibu pada tahun 1913. Sebuah hospital dibina di Miri oleh Sarawak Shell Oil Fields Limited. Pada tahun 1925, Hospital Raja Brooke Memorial dibina. Hospital ini merupakan satu-satunya tapak penempatan pesakit kusta di seluruh Borneo. Perkhidmatan kesihatan di Sabah pula memperlihatkan pembinaan hospital di Kota Kinabalu, Beaufort, Tawau dan Kudat oleh William Wood Treacher, iaitu Gabeno pertama syarikat Borneo Utara British. Selain hospital, terdapat juga perkhidmatan dispensari di Tambunan, Kota Belud, Sipitang, Keningau, Sempurna, Pensiangan, Papar, Tuaran dan Ranau. Murid-murid, di sini cikgu ingin memberikan satu soalan cerna minda kepada anda. Soalannya berbunyi, apakah akan berlaku jika sesebuah masyarakat tidak mempunyai perkhidmatan kesihatan yang baik? Untuk menjawab soalan ini, cuba murid-murid fikirkan satu keadaan di mana kebanyakan rakyat adalah berpenyakit. Apakah yang akan berlaku? Murid-murid, pelajaran kita hari ini telah pun sampai ke bahagian yang terakhir, iaitu kesan sosial kelima akibat perkembangan ekonomi di negara kita. Kesan tersebut ialah pembinaan penjara. Di negeri-negeri Melayu, setelah Francis Lai menduduki Pulau Pinang, beliau memulakan langkah menjadikan pulau berkenaan sebagai pusat penempatan banduan dari India. Syarikat Hindia Timur Inggeris menjadikan banduan sebagai bekalan tenaga buruh murah untuk membina pelabuhan, bangunan, jalan raya, landasan kereta api dan penjara. Menjelang tahun 1790, banduan dari India telah ditempatkan di Fort of Cornwallis di Pulau Pinang. Dengan penubuhan negeri-negeri Melayu bersekutu, penjara Taiping dijadikan pusat penahanan banduan hukuman lama bagi negeri Perak, Pahang, Negeri Sembilan dan Selangor. Di Sarawak, penjara awal dibina pada tahun 1890. Semasa pemerintahan dinasti Brooke, penjara Sibu dikenali sebagai Rumah Pasong. Di Sabah pula, penjara terawal dibina disandakan di bawah pentadbiran Syarikat Borneo Utara British. Terdapat juga penjara dibina di Tawau, Kota Belud dan Tenung. Murid-murid, sesungguhnya perkembangan ekonomi di negara kita semasa pentadbiran British telah membawa pelbagai kesan sosial. Kesan sosial yang paling utama merupakan pembentukan masyarakat majmuk di negara kita. Keadaan masyarakat majmuk dan sistem pendidikan vernakula menyebabkan pencapaian perpaduan satu cabaran yang besar kepada negara kita. Namun demikian, kesan ini juga membawa kepada kepelbagaian dan kekayaan dari segi budaya, bahasa, adat resam, kepercayaan dan juga cara hidup. Yang menjadi kebanggaan kita ialah rakyat negara ini mengamalkan sikap terbuka dan ini telah membolehkan keamanan dan keharmonian terus dikecapi di negara ini. Inilah nilai kewarganegaraan yang harus dipelajari oleh kita semua. Dengan adanya amalan nilai keterbukaan, kita juga akan mengamalkan nilai toleransi
dan sikap bermuafakat dalam kehidupan. Dengan itu, negara kita dapat kekal aman dan rakyat dapat hidup bersatu padu dan sejahtera. Sebelum mengakhiri pelajaran hari ini, cikgu ingin memberikan satu soalan kebat kepada murid-murid. Soalannya berbunyi, terangkan tiga usaha yang dapat dilakukan untuk menyatukan rakyat di negara ini supaya peningkatan ekonomi dan sosial dapat terus dilaksanakan. Di sini, cikgu mahukan murid-murid memikirkan usaha yang boleh dilakukan oleh pihak kerajaan, para pendidik dan juga para ibu bapa. Baiklah murid-murid, sampai di sini sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu berharap murid-murid membaca balik buku teks daripada muka surat 154 sehingga 163 supaya lebih memahami isi pelajaran yang telah dibincangkan. Jaga diri baik-baik dan belajar rajin-rajin. Terima kasih dan jumpa lagi. Dadah!